Video hari ini kita nak discuss berkenaan dengan agreement to purchase ataupun ATP. Dia akan bentangkan oleh lawyer yang bekerjasama dengan Hebat Realtors, Syazwani. Oleh kerana video ni panjang, apa yang saya lakukan ialah saya separatekan kepada bahagian-bahagian. Jadi insyaAllah you guys boleh refer kepada playlist dengan klik link di atas. Nama saya Abdul Rashid Coach Atana. 66% ataupun 2/3 daripada orang yang menonton video ni belum lagi subscribe channel ini. Sekiranya you like tips untuk menjadi perunding hartana berjaya serta pelaburan hartana yang berbaloi, jangan lupa untuk subscribe, tekan butang notifikasi, thumbs up, share serta like. Lepas tu yang keduanya. Okay, how you do it during. Okay. Yang pertama, sebelum sign, confirm dulu berapa persen, berapa persen nak bayar masa earnest deposit. So biasa 3% or more, 3.18. Lepas tu balance dia betul ke nak bayar 10% total deposit. So 3% tambah 7%. Ataupun tak nak nak loan cover. Ataupun saya nak bayar 50% deposit, saya nak 50% je loan balance. Yang tu kena fill in dalam tu, sebab ada case yang saya tengok dia tak fill in. So bila dia tak fill in, kita kena double confirm. Lagi pening tak fill in, lepas tu deposit harga macam tak cukup 10%, tapi balance purchase price pun tak cukup 90%. So benda-benda ni kena lah untuk kiraan ni. Memang lawyer akan tolong kirakan, tapi lagi baiklah kiranya macam dah fulfill betul-betul, kita just double check macam tu. Lepas tu, balance purchase price within how many days. Dalam agreement, saya tengok dia memang letak 90 hari. Tapi ada case yang kita mungkin advise untuk lebih daripada 90 hari. Kalau dulu case LPPSA lah, kita memang minta kalau boleh lebih daripada 90 hari, sebab diorang punya proses kadang-kadang lambat. Tapi sekarang saya rasa dia dah okey sikit lah. Ataupun kes-kes yang ada kematian ke, ada caveat ke, ada apa-apa ke, yang benda tu dia akan berubah sikit tau. Contohnya kita buat research, ada caveat. So caveat tu 90 hari tu akan start daripada caveat. Hebat punya saya tak pasti, dia memang 90 hari daripada tarikh SMP ataupun tarikh consent je ke? Dia whichever the last condition. So nanti kan dia depends pada cases tu. Contohnya nanti saya check balik. Kalau misalnya untuk kes-kes contohnya memerlukan perfection, developer tak bagi nak buat double direct perfection. Dia kata mati-mati buat double perfection juga. So biasa kes 90 hari tu akan dibuat selepas perfection settle. Macam tu. So it depends pada cases juga. Contoh kalau dah letak kat situ 90 hari daripada tarikh sale and purchase agreement, then kita check-check, rupanya ada problem. So benda tu kalau misalnya kita boleh advise klien dengar and then klien faham, then okay. Tapi kalau misalnya klien kata, tak boleh, hari tu memang cakap 90 hari, and then lawyer memang tak boleh buat 90 hari. So benda tu yang jadi problem. So setiap case kita kena alert lah, tengok betul ke tak 90 hari tu boleh dibuat dalam masa selepas purchase agreement ataupun selepas condition-condition yang ditetapkan tu terfulfill. Yang kedua, step number two. Step number two, preparation time for SNP loan application. Lepas tu yang tak perasan saya dalam masa agreement sample, agreement hebat ni, ATP, normal dia kosongkan kat situ. Tapi normally dia adalah 14 days or 21 days lah. Kita jangan lama sangat, sebab bila lama sangat nanti
penjual ataupun pembeli tiba-tiba dia cari pasal dia tak nak jual lah. Nanti banyaklah dia punya songai dia kan. Lepas tu kalau sekejap sangat pula takut tak sempat. So in case tak sempat benda, kena apa, kena cakap dengan penjual and then if possible minta dia orang extension. 14 hari tak sempat boleh tak kita lanjutkan? Harap-harap dia boleh lanjutkan. So kalau boleh cari yang paling lama tapi tak lama macam tu, 21 days tu mungkin okey lah kot. Sebab setahu saya sekarang dululah masa saya ada nak beli rumah tu, diorang janji 14 hari. Tapi 14 hari pun tak boleh dapat sebab diorang kata kota bulan ni dah penuh. Diorang nak fulfillkan kota bulan depan dah, tak paksa tunggu bulan depan dah. Problem lah bilanya jadi benda macam tu kan. So kena alert lah dengan banker pun, kena confirm 14 hari ni boleh ke. Itu kena arrange elok-elok lah. Lepas tu yang keduanya, biasanya dia akan exclude public holidays and weekend. So benda ni kena check. Contohnya kat Johor, bila yang dikonsider sebagai public holiday, bila yang dikonsider sebagai weekend. Lepas tu nak pula tiba-tiba dekat penjual orang Johor, yang pembeli orang KL, diorang dah different kan. So benda tu kita kena explain dengan diorang. Kita nak pakai public holiday mana, kita nak pakai weekend yang mana, macam tu. Yang keduanya, kenapa kita perlu bagi full attention dekat preparation 14 days, 21 days ni? Sebab purchaser by hook or by crook, dia kena sign SMP within stipulated time ni. In case kalau tak sign, earnest deposit tu boleh burn. So benda ni yang kita tak nak berlaku kat purchaser. So ada parties, maksudnya penjual dengan pembeli, dia tak alert tau benda ni. Dia rasa tak apalah dah, dah sign ATP, yang penting rumah aku boleh jual, tak kira dia nak sign bila, tak kisah. Tapi ada yang memang sangat fasi. Tengok 14 days tak ada, okay, burn. I nak I punya deposit, apa hebat ambil sikit, purchaser yang terkontak-kontak macam tu. So benda-benda macam ni kena explain dengan klien. Kalau boleh, kalau misalnya sejenis yang susah nak ingat juga, okay, bila due date dia semua tu, cakap dengan purchaser. Nah, due date ni berapa hari bulan. Kalau misalnya saya tak cari tuan, cubalah cari saya, confirmkan bila nak sign semua everything. Lawyer biasa, biasa lawyer kita akan apa? Kita akan seboleh-boleh buat sebelum apa ni, tempoh tu tamat. Tapi kadang-kadang takut loan tak approve. So bila bila misalnya contohnya untuk kes-kes yang ada special condition mengatakan loan kena approve dulu baru proceed kan. Mungkin lawyer boleh buatkan dalam satu clause dalam SNP yang mengatakan sekiranya loan tak approve, kes ni dikira cancel. Maksudnya just untuk selamatkan deposit yang dia dah bayar tu, earnest deposit yang dia bayar tu, kita boleh sign SNP dulu, kita masukkan term and condition yang dalam ATP tu ke dalam SNP tu. So benda tu kena alert lah. So maksudnya walaupun dah sign SNP, boleh juga batalkan kalau loan tak approve, tak payah tunggu ATP je. So benda-benda ni kena dua-dua kena inform lah. Lawyer kena tahu, pembeli kena tahu, penjual kena tahu, agent kena tahu. Selagi kita boleh tolong untuk sign dalam within masa yang ditetapkan tu, kita cuba buat dalam masa yang ditetapkan tu. Lepas tu yang ketiga, fill in your ATP properly. Maksudnya check dia punya ada blank column, ada apa-apa tu, isi je. Jangan biarkan dia kosong macam tu. Sebab macam kes yang hari tu, bila dia kosong, dia kata agreement tak complete. Sebenarnya complete, tapi dia complete sebenarnya. Sebab bila kita dah explain pun, dia dah actually dia dah top up kepada agreement tu. Tapi bila dia dah buat isu-isu macam tu, nanti mulalah dia nak cakap dia tak nak sign lah, apa benda itulah. Kita boleh lawan, tapi orang kata banyaklah makan kos, makan tenaga, makan duit, makan masa. So kalau kita boleh completekan semua dalam agreement tu, kita tak ada tinggalkan satu kosong pun, so dia pun tak ada benda yang dia nak claim benda tu tak betul lah. Yang kedua, strike through any term not included ataupun not untuk tak dipilih lah. Maksudnya contohnya tak silap saya macam 90 days from the date of SNP ataupun from the date of special condition fulfill macam tu kan.
strike sama ada SNP, did of SNP ataupun condition. Jangan biarkan dia blank macam tu. So kadang-kadang boleh jadi isu 90 hari tapi awak tak cakap 90 hari yang mana. Saya nak 90 hari daripada deed agreement. So yang benda macam tu kena alert lah. Lagi satu yang without vacant possession. Kita lawyer ni yang nak kena fikir ni ada tenancy ke tak ada? Ni ada ada vacant possession ke tak ada? Awal vacant possession ke lambat ke? So kat situ with or without tu pun strike juga supaya memudahkan semua pihak lah untuk confirmkan benda tu. Lepas tu kalau ada amendment, make sure signed by both parties. Contohnya yang saya cakap yang pasal 90 hari tu, pasti setuju untuk lanjutkan sampai 120 hari ke ataupun diorang nak kurangkan ke. Saya tak nak 90 hari, saya nak kurang lagi. Contoh macam tu lah kan. Kalau in case ada amendment, potong, betulkan amendment kat situ, dua-dua parti sign. Initial ke dekat tepi amendment tu. So ATP ni actually boleh amend, so tapi kena amend properly lah. Jangan tiba-tiba pembeli je amend, penjual tak amend. So nanti takut jadi isu lah. Kes macam pembeli je setuju, penjual tak setuju. Lepas tu nak buat SNP, tersepit kat tengah-tengah nak ikut yang mana macam tu. Lepas tu yang seterusnya, step 4. Okay, bila dah fulfill semua ni, time nak sign tu, explain satu-satu. Satu ni apa, dua ni siapa, vendor ni siapa, harga ni siapa. Nanti saya akan explain balik lah term-term kat dalam tu kan. Explain dengan legal implication dia. Masa cakap pasal legal implication tu, cakap keras sikit, cakap benda ni memang dah binding. Walaupun simple je nampak dia, tapi once kita dah complete 5 benda yang saya cerita tadi tu, dia adalah binding contract. So in case kalau ada apa-apa yang berlaku, maksudnya tak setuju untuk jual ke apa, brand deposit. Kalau pun tak membeli, dia kena bayar 2 kali ganda. Ataupun mungkin saya akan advise Cik Rashid untuk amend sikit, letak bayar 2 kali ganda daripada earnest deposit, ataupun kita minta ni specific performance. Specific performance maksudnya kita nak juga beli rumah tu dengan harga macam tu, dengan syarat macam tu. So sebab macam saya punya style dulu, memang saya ada satu nah, bagi pre-contract sebelum SNP. Dalam tu memang saya letak semua berapa dia punya kontrak tu sebiji macam SNP. And then ada kes tiba-tiba penjual tak nak jual. Dia cakap apalah isu dia, memang ni kan. Lepas tu kita orang fight, alhamdulillah memang menang. Kita orang boleh jual property tu guna option tu, apa, guna kontrak yang sebelum SNP tu, walaupun SNP tak sign lagi. So benda-benda ni, kalau semua benda ni fulfill, dia orang dah faham, dah cakap, cakap dengan dia, saya dah terangkan ni, faham kan? Mana tak faham, tanya. Tak boleh lepas dah sign ni, tak boleh tarik balik tau. Sebab ada kes, penjual ni kadang-kadang dia nak duit awal. Dia nak duit, dia dah suka dapat duit, dia dah sign, balik rumah baru dia fikir. Bila dia dah fikir, tiba-tiba dia kata, rugi pula macam tu lah. Dan tiba-tiba dia nak cancel lah. So benda-benda macam ni yang, lepas tu mulalah dia cari alasan lah, terang tak betul ke apa macam tu kan. So benda macam tu kena explain dengan dia properly. And then sign and witness. Witness by agent ataupun kalau dia bawa somebody yang cukup umur, yang mental like okay, boleh minta dia witness juga. Tapi kalau agent yang witness lagi bagus lah. So so benda ni kena alert lah. Date pun kena alert juga. Jangan tertinggal date. Kalau boleh rakam dia masa sign ni pun lagi bagus lah. Kalau dia tak, dia okey lah. Okay, next step. After. Ni saya tak pasti sangat lepas ATP ni biasa macam mana. Tapi yang ni yang biasa saya buat lah. Mungkin step 1, cari agensi balik. Mungkin give them earnest deposit, tengok check clear ke tak. Kukuk tiba-tiba dah sign, dah sibuk-sibuk ni, tengok check tak clear, rupanya earnest deposit tak ada. So benda-benda tu yang kena settle dulu lah. Lepas tu any other procedure that need to deal dengan agensi, saya tak pasti, mungkin record ke apa ke kan. Yang tu jumpa agensi dulu. Yang kedua, cari financier. Mesti dalam within
stipulated time. If possible, lesser than the given time lah. Sebab tu, sebab contohnya kalau misalnya masa 14 hari nak buat loan 10 hari. Lepas tu lawyer dapat hari ke-11. Hari ke-11, hari ke-14 nak sign. So kita yang kelangkabut, lawyer yang nak cari, nak buat bankruptcy search, nak buat nak buat land search. So dia macam macam leceh-leceh macam tu kan. Ataupun kalau boleh simultaneously lah lawyer dengan financial ni buat serentak macam tu. Tapi ada kadang-kadang case tu bila lawyer dah buat, tiba-tiba loan tak approve. Dah dua kali kerja kat lawyer macam tu. So kena pandai range time macam tu lah. Lepas tu yang ketiganya find lawyer. Lawyer mana nak guna? Berapa lawyer? Satu lawyer ke? Dua lawyer ke? Lepas tu kita forward agreement to purchase tu pada lawyer untuk lawyer prepare lah dokumen yang sepatutnya. Lepas tu lead dengan lawyer, final lead untuk sign SNP ni. Sebab kadang-kadang contohnya macam ni, kita terima dokumen tu hari ni, kita pun tak lead, tiba-tiba you all tak cakap, rupanya besok dah final lead macam tu kan. So walaupun sepatutnya lawyer kena check, lagi bagus kalau misalnya boleh remind kat lawyer. So so lawyer boleh satu hari je so kurang kabut semua buat macam tu. Tapi basically if possible jangan bagi short time macam tu lah. Sebab yang paling penting macam saya akan adakan land search dengan bankruptcy search dulu. In case you all nak bentuk agent cepat-cepat, make sure land search kalau boleh buat dulu. Sebab once ini dikira sebagai kita orang punya due diligence tau. Kalau kita tak buat land search tu and then in later ada apa-apa problem, susahnya kat kita orang nanti tiba-tiba ada caveat. Lepas tu penjual tak nak kerjasama ke, pembeli cakap macam ni ada caveat situ kan. Kalau benda boleh settle, insya-Allah boleh settle. Ataupun tiba-tiba bankrupt. Bankrupt dia punya prosedur dah lain. Kita orang nak kena buat SMP lain lah, semua macam tu. Lepas tu lawyer ni kalau boleh lah, sebenarnya lagi bagus kalau ada different lawyer. Maksudnya penjual dengan lawyer penjual, pembeli dengan pembeli. Kalau misalnya you all pegang penjual, cubalah advice dia untuk ambil separate lawyer. Tapi kalau tak boleh, tariklah pembeli tu pakai lawyer yang sama ataupun macam mana lah, ikut masa korang lah. Sebab bila ada different lawyer ni, kita boleh check and balance tau. Maksudnya lawyer ni check ni macam tu. So maksudnya tak adalah buta-buta kita percaya lawyer ni cakap ni pending ni, tapi sedangkan diorang hantar pun tak lagi macam tu lah. So bagus je macam tu. Even kalau normal case pun saya akan advise untuk buat different. Tapi kalau tak boleh buat apa, kalau macam penjual je nak jimat sangat kan, boleh buat ni. Cuma kita kena advise penjual lah. Lawyer ni tak act untuk penjual. Dia akan cuba act friendly. Tapi apa-apa hal pun dia akan utamakan pembeli. Sebab pembeli ni yang bayar dia semua everything. Macam tu lah. Yang keempat, find trust. Find trust ni maksudnya janganlah lepas dah sign ATP. Dah bagi kat lawyer, lepas tu lepas tangan. Maksudnya seboleh-bolehnya cuba bersama-sama dengan klien sampai ke habis, sampai ke sudah. Sebab benda-benda macam ni yang akan membuatkan klien ni selesa. Nak pula klien tu banyak rumah lagi dia nak jual, ataupun banyak lagi rumah dia nak beli, atau dia boleh promote dengan kawan-kawan dia yang lain. So bila kita bagi ikhlas punya servis, biasa dia akan datang balik lah, insyaAllah. So tolonglah arrangekan appointment untuk sign SLM Purchase Agreement. Lepas tu kadang-kadang orang biasa ni dia tak tahulah kenapa, tapi dia takut dengan lawyer, takut dia segan ke apa kan. So kadang-kadang dia akan cakap dengan agent je, boleh tak tolong cakap dengan cik-cik ni. Sedangkan lawyer ni biasa je, dia orang sebenarnya pun orang biasa. Ada lawyer tu tak pernah beli rumah langsung pun lah. So dia pun Liz adalah orang biasa macam tu. Kena cakap dengan ni, jangan segan, jangan takut nak tanya apa cakap je. Kadang-kadang bila perasaan segan, perasaan takut ni ada, so dia tak follow up tau lawyer ni. So bila dia tak follow up lawyer ni you know, orang biasa pun kadang-kadang dia boleh terlepas pandang macam tu. Bila dia rapat dengan lawyer, biasanya lawyer akan ingat kes dia, lawyer akan follow kes dia properly lah macam tu. Yang keduanya, remind about deposit.
Deposit tu contohnya balance ada lagi berapa persen, yang tu kena siap-siapkan lah. And then kalau ada dokumen-dokumen tak lengkap, macam tu. Kadang-kadang lawyer ni pun dia akan request dekat agent dulu. Agent akan minta dekat developer. So masa sign, developer pula, vendor and purchaser. So masa sign tu benda tu dah lengkap lah. So kita boleh proceed dengan seterusnya. Sebab macam saya cakap lah, kadang-kadang klien ni memang dia lebih prefer untuk deal dengan dengan agent instead of dengan lawyer. Tapi biasanya bila dah jumpa masa sign sale and purchase agreement semua tu, dia dah selesa, dia akan biasa contact dengan kita orang directly lah. Okay. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan loceng notifikasi, thumbs up, like serta share. Kita jumpa lagi di video akan datang.